Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kembali kita membincangkan hukum-hukum tajwid yang terdapat dalam juzuk yang ke-11, iaitu masih surah yang ke-9, surah At-Taubah, tetapi kali ini kita berada dalam ayat yang ke-115 dan 116. Untuk itu sila tumpukan perhatian sahabat-sahabat di papan putih belakang saya. Saya akan berada di depan papan putih tersebut dan menjelaskan setiap hukum yang terdapat pada setiap kalimat berikut yang mempunyai hukum yang perlu kita patuhi hukumnya. Yang lainnya mengikut ejaan dan makhraj huruf itu hendaklah juga kita patuhi serta sifat-sifat huruf tersebut, insya-Allah. Baik, kita mulai dengan ta'awuz ataupun isti'azah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Baik. Perhatikan sini waw alif waw mim alif, ada alif situ dibaca dengan asli sebelum alif dapat huruf baris alif, sebelum alif dapat huruf baris alif pada ka, kana, wa ma kana, ka dia mana asli. Dan pula di idgham syamsi pada kalimah Allah, kan dia bertemu dengan kalimah Allah terdiri pada alif lam syamsiah dan juga huruf lam syamsiah, al-lam jalalah itu adalah huruf syamsiah. Dan dibaca dengan tebal. Selepas kita idgham syamsi kan dia dibaca dengan tebal. Kana Allah wa ma kana Allah, dan dengan mat dua harakat. Kemudian kita sambung dengan liudillah, tak ada apa hukum di sini. Buat zahir dengan sahaja ma'arasnya, ini huruf dad, istilah. Kemudian kau di selepas sebelum waw terdapat huruf baris alif, maka waw akan bersifat lin dan bacaan dengan lin. Pada waw ada tanda sukun menunjukkan dia dibaca dengan lin. Baik. Mim alif ma, ada mim kecil di situ berarti tanwin bertemu dengan huruf ba. Apabila tanwin bertemu dengan huruf ba, apa hukum yang perlu kita gunakan bacaannya? Hendaklah kita baca dengan dengung dan nama hukum tersebut iqlab, iaitu lebih pada huruf mim bunyinya. Qauman ba'da, kemudian hamzah ya za id, dan bila sebut id itu hujung lidah mesti berakhir dengan hujung lidah kita terkeluar. Iz hadahum, ada alif kecil situ asli hawa mim sukun. Mim sakinah apabila bertemu dengan huruf selain pada huruf mim, selain pada huruf ba, dia akan dibaca dengan izhar syafawi. Sebab itu dia ada tanda izhar di sini, bacaan izhar, iaitu tanda sukun itu menunjukkan bacaan izhar padanya. Dan hatta ha alif ta dan ta bertasydid, itu hatta untuk belakang sikit, hatta perhatikan ta bertasydid, hatta alif ada alif ma asli, hatta dengan hamas ini ha, hatta ta pun hamas juga, hatta yubayyina lakum ma yattaqun. Baik, saya tengok sini tak ada apa hukum. Di sini ada hukum bila kita menyambung lahum, iaitu berakhir dengan mim, tak ada tanda menunjukkan baca izhar. Kalau melainkan kita berhenti padanya baru kita izhar lahum. Baik. Tetapi bila kita menyambung dengan bacaan ma di sana, mim ini bertemu dengan huruf mim yang tasydid itu, maka hendaklah dibaca dengan idgham syafawi ataupun idgham isra'il, saya dengan dengung dua harakat. Tengok saya cara baca. Yubayyinu lahum ma yattaqun, ma pula dibaca dengan ma asli, selain kita dengungkan tadi dia dengan dua harakat pada mim itu. Dan mim alif ma asli, ya alif ta yat dia bertasydid, qaf wa ku. Bila kita wasal kita baca ku ni ma asli. Bila kita waqaf kita akan baca dengan ma alif sukun. Ma yattaqun, berakhir dengan nun disukunkan. Kalau kita sambung ma yattaquna innallaha bikulli syai'in alim. Baik, innallah sedang inna nun bertasydid wajib didengungkan. Baru kita ulas tentang nun bertasydid, mim bertasydid wajib didengungkan. Sebab itu dipanggil wajibul gunnah dua harakat. Kemudian nun alif bertemu dengan kalimah Allah, sama juga nun bertemu dengan kalimah Allah idgham syamsi dan dibaca dengan tebal kerana nun berbaris alif. Innallaha bikulli tak ada apa-apa, kaf di tasydid dengan huruf lam, bi kulli. Kemudian syai, shin alif ya ada tanda sukun, bacaan lin. Tanwin bertemu dengan huruf halqum, huruf ain, huruf halqiyah, maka baca dengan izhar halqi, satu harakat je. Syai'in a lim,
syai'in alim. Berakhir dengan mim disukunkan kerana wakaf. Dengan bacaan mat alif disukun. Selesai ayat yang ke-115. Dan kita pergi kepada ayat yang ke-116. Perhatikan bermula dengan innallah. Sama saja dengan innallah sini, iaitu wajib menggunakan dia pada in dan nun di idgham syamsi pada lam jalalah dan dibaca tebal. Innallah. Baru pergi lahu. Hu adalah hadamir berada huruf lam yang berbaris dengan huruf mim yang berbaris. Maka tak boleh baca dengan mat silah qasirah dengan 2 harakat dengan mat. Lahu mulkus samawati wal ard. Mim wal lam mul kaf waw bertemu dengan alif lam syamsiah, alif lam sin, sin huruf syamsiah. Mulkus kaf waw sim, kus bunyi kan. Anda abaikan hamzah wasal dengan lam ni. Terus pada huruf sin. Dan mim alif ma ada alif, waw alif ada alif. Dua-duanya dibaca dengan mat asli. Saya tunjukkan, iaitu mat asli pada ma dan pada wa. Okey, dua-dua. Dan tayati. Kemudian baru pergi waw bertemu dengan alif lam kamariyah. Huruf hamzah adalah huruf kamariyah. Baca dengan izah kamari. Sini aulanya wasal. Jadi kalau kita terus wasal lah. Kalau kita berhenti, kita kena berhenti kena sukun dengan huruf dal. Tapi aulanya wasal, kita wasal lah. Sebab tu saya tak berubah hukum sana. Tak ada hukum apa-apa. Terus sambil wal ardi yuhyi, baru yi, baru ada hukum mat asli. Ini ya bukan macam ni sama dengan mat silah qasirah, tak. Ini huruf ya, bukan huruf hadamir. Ini berkaitan dengan hadamir saja mat silah qasirah. Sini mat asli ya, baris ya bertemu dengan ya. Ini dari segi teknik penulisan sahaja, bukan mendatang ni. Sini didatangkan supaya boleh baca dengan mat. Sebab ya baris waw. Baik. Yuhyi wa yumit, itu hidup, yang menghidupkan, yang mematikan. Wa yumit, wa alif wa ya wa yu mim ya. Kalau kita wasal, kita baca dengan mat asli pada mi, wa yumitu wa ma. Kalau kita wakaf, wa yumit, kita baca dengan mat alif sukun. Kemudian terus pada wa ma dibaca dengan mat asli, mim alif ada alif. Lakum, mim bertemu dengan mim, idgham syafawi ataupun idgham syafawi, atau bukannya dua nama, tapi satu cara bacanya sama je. Dan nun sakinah bertemu dengan huruf dal adalah huruf apa dia? Huruf ihfa kubra. Kubra. Cenderungnya bacaannya pada izhar. Jadi bacaannya lebih pada nun bunyinya. Tapi bukan izhar, cenderung saja pada izhar. Bacaan ihfa hakiki kubra dengan dengung 2 harakat. Wa ma lakum min dunillahi, nun ya baris ya bertemu dengan kalimah Allah, baca idgham dulu, baca nipis, tak sama dengan sini tebal. Sebab baris atas ni baris alif, ni baris ya. Baris ya mana baca nipis. Ya hi mim ya nun sukun bertemu dengan waw, huruf idgham. Waw ni idgham nakis, idgham ma'al gunnah. Baca dengan dengung juga. Meu, dengungnya pada waw. Nun dihazafkan tapi masih dengung. Meu waliyu, sama juga tanwin bertemu dengan waw, ni nun bertemu dengan waw. Nun dan tanwin, nun sakinah, dia punya hukum sama. Sebab itu dia idgham ma'al gunnah kan, dia dengan dengung 2 harakat. Waliyu wala nasir. La mat tabri'ah, itu menafikan pertolongan, iaitu tidak akan mendapat pertolongan, pertolongan melainkan daripada Allah. Kalau selain daripada Allah tak dapat. Min dunillah mi waliyyu wala nasir, Allah saja yang beri pertolongan. Jadi kalau nak minta tolong pada Allah saja. Wala nasir. Jadi kalau kita nak minta tolong pada orang, kita susah, kita nak minta tolong pada orang, kita mesti minta tolong pada Allah. Ya Allah, aku susah, aku nak minta tolong pada syanu. Aku dapati syanu ini mempunyai kelebihan supaya dia dapat berzakat padaku ataupun bersedekah padaku. Macam tu kita minta pada Allah. Kalau kita susah, mana kita nak minta, jangan minta saja, tak ada, bersandar pada Allah SWT. Dan Allah dah sebut dah, dia Maha Penolong. Okey, itu saja, dan kita baca sama-sama, kita baca.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير Sadaqallahul azim. Itulah berdasarkan hukum-hukum tajwid yang terdapat padanya. Macam itulah bacaannya. Itu keadaan bacaannya sama macam apa yang saya. Baik, kita perhatikan apa maksud ayat yang kita baca. Sebelum ini Allah telah melarang kita sebagai umat Islam tidak boleh berdoa kepada orang-orang yang bukan Islam. Apabila dia telah mati, kita pergi kat kubur dia berdoa, tak boleh. Kita berdoa dari rumah pun tak boleh, tersangka dekat kubur. Tetapi kita masih boleh lagi menghantar mereka kalau dia kerabat kita. Kalau dia keluarga kita, kita boleh lagi menghantar. Terutama ma'alaf. Mungkin ibunya masih belum Islam, bapanya sebelum Islam. Dia tidak boleh berdoa untuk ibu bapanya kerana ibu bapanya masih kafir. Tetapi dia masih boleh menghantar dan menguruskan pengkebumian, iaitu ibu bapanya ataupun keluarganya. Baik. Hari ini disambung pula sesungguhnya, iaitu ayat yang ke-100, iaitu 115 dan 16. Dan Allah sekali-kali tidak akan menyesatkan sesuatu kaum, iaitu sesudah Allah memberi petunjuk kepada mereka hingga dijelaskannya oleh Allah kepada mereka apa yang harus mereka jauhi. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Dari ayat ini sebenarnya Allah nak bagi tahu, iaitu sebelum itu kalau engkau berdoa untuk orang-orang kafir yang mati, engkau berdoa, orang Muslim berdoa, sebelum datang ayat Allah melarangnya, maka tidak akan dianggapkan sebagai orang itu berdosa ataupun orang itu sesat. Baik. Untuk ayat yang ke-115 pula, 116, Allah Maha mengetahui segala sesuatu tadi, ayat yang 115 akhir, dan sesungguhnya kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi. Jadi Allah dah benarkan kita kalau apa yang berlaku sebelum datangnya ayat yang dilarang itu, melarang kita daripada melakukannya, kita telah melakukannya sebelum itu tidak akan dianggap sebagai kita sesat. Allah bersikap adil pada kita. Itu engkau lakukan sebelum aku perintahkan. Dan bila telah diperintahkan, kita kena meninggalkannya. Sesungguhnya kepunyaan Allah lah kerajaan langit dan bumi. Allah menghidupkan dan mematikan. Dia saja yang menghidupkan kita. Dan kalau dia nak matikan kita, bila-bila pun dia boleh matikan. Dan sesekali tidak ada pelindung dan penolong bagimu selain Allah. Tentukan bahawa kita berkeyakinan dan berpegang teguh kepada tiada yang dapat menolong kita melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Wala nasir. Tak ada penolong melainkan Allah. Jadi itu ayat yang terakhir. Dengan itu saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi dalam siri berikutnya insya-Allah.